Sepatutnya bukan saya mempengerusikan mesyuarat jawatan kuasa. Tak bersedia urusan langsung kerajaan Selangor. Urusan bencana banjir Selangor. Patut bukan saya. Ya, patutnya dah ada jawatan kuasa yang telah pun diwujudkan di patutnya negeri. Patutnya siapa? Tan Sri Nur Homa. Di negeri-negeri. Kerajaan Tan Sri negeri. Ya. Kerajaan negeri. Sepatutnya. Tan Sri. Ya, Omar. Ikut peraturan. Ikut peraturan. Ikut peraturan nak mencelah beritahu saya. Ya, InsyaAllah okay. Saya benarkan. Saya nak mencelah. Okey. Saya nak mencelah. Patutnya tidak ada. Duduklah, Syalam. Hilang ya, duduk, duduk. Saya nak mencelah. Syalam, duduk. Apa nak mencelah ni? Saya nak mencelah. Tak ada, tak ada pencelahan. Yang Muhammad. Lagi. Perdana Menteri. Selamat. Kejap lagi bahaslah, Syalam. Tengah Perdana Menteri. Yang Muhammad. Tak ada dah. Yang Muhammad. Yang Muhammad, Syalam. Yang Muhammad, Syalam. Yang Muhammad, Syalam. Yang Muhammad Salam. Yang Muhammad Salam. Yang Muhammad Salam. Ini Yang Muhammad speaker duduk. Duduklah, duduk, duduk. Yang Muhammad. Ahli ahli parlimen Salam dikatakan hilang, tiada dalam radar. Duduk. Yang Muhammad. Yang Muhammad. Bawa bertenang, bawa bertenang. Silakan. Yang Muhammad. Sudah hilang, sudah hilang. Okey, kalau Tuan Padang. Ya, kita cari Tuan Padang, baguslah. Blame game. Bagus, bagus, bagus. Kita tak mau majlis Muhammad, blame okay, game. Okay. Yeah. Majlis bagus, cari bagus. Penyelesaian. Itu yang kita nak. Terima kasih. Itu aja. Terima kasih. Tuan Speaker. Muhammad. Tuan Speaker. Teruskan. Okey. Tuan Speaker. Yang Muhammad, teruskan. Tak boleh sindir-sindir macam tu. Okey. Order right. Tak boleh sindir-sindir macam tu. Duduk, duduk, duduk. Okey. Okey. Very short. Okey. Jangan sindir-sindirlah. Ya. Pucung gambar Syalam hari pertama lagi ada. Hari pertama lagi sebenarnya. Bukan sindir. Yang Muhammad, Yang Muhammad semua kita nak bincangkan masalah banjir. Jadi marilah kita bincangkan secara berhemah. Ya. Yeah. Pucung point of order seminit je, seminit. Kejap. Tuan Speaker, saya hendak minta arahan daripada Tuan Speaker berkenaan dengan apabila ada ucapan daripada Menteri di bawah aturan mesyuarat 14. Adakah 36 juga terpakai? 36? Aturan mesyuarat 36. Kerana di dalam penerangan yang diberikan itu, kalau ada perkara yang tidak betul dan sebagainya, seharusnya beliau ini tidak dibenarkan untuk menyatakan sebegitu. Betul, betul. Ini Perdana Menteri, he takes the floor. Patut dia berani untuk memberikan jawapan kalau ada perkara-perkara mesti ini. Mesti terpakai. Dia kena jawab siapa sebenarnya. Tidak boleh begini. Sudah Muhammad. Dijawab. Sudah dijawab. Di sisi Alam. Okey. Yang Muhammad, take it. Sir, saya buat ruling sekarang. Sir, memang semua peraturan mengenai ucapan adalah terpakai kepada semua ahli-ahli Yang Berhormat. Ya. Yang Berhormat silakan. Ya. Jadi dalam keadaan itu Tuan Speaker, Shah Alam ada bangkitkan perkara. Peraturan Shah Alam hilang dari radar Yang Berhormat. Dia bertapuk. Saya tak akan benarkan Yang Berhormat, Yang Berhormat. Yang Berhormat, saya tak benarkan pencelahan semasa penerangan menteri. Terima kasih. Ya, ikut ada. Peraturanlah, tiada pencelahan ya. Silakan. Okey, nanti saya akan benarkan perbincangan ikut jelasan menteri ada penjelasan. Ini peraturan mesyuarat Tuan Speaker. Oh, silakan. Okay, saya bentangkan dan saya pun tak menyebut nama kawasan. Lah kena sebut. Sebutlah. Sebutlah. Kena beritahu berkenaan dengan Selangor sebut. Sebutlah. Pak Pucung. Pucung. Saya tak sebut ini nama. Ini perangannya Ahmad Muhammad. Boleh bangkitkan lepas inilah. Ya. Saya nak teruskan. Duduk. Ya. Luna teruskan jawab. You take the floor. Yang Muhammad. Yang Muhammad. Pucung, tolong. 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 Saya pun pergi ke Pucung itu hari ya untuk makluman. Ya, you pergi Muhammad. Ke merata tempat tapi tak panggil ahli parlimen. Kalau nak betul tahu Yang masalah Muhammad. Tempat itu panggil ahli parlimen. Ini masalah dia. Yang Muhammad. Yang Muhammad. Pucung. Sudahlah. Banjir ni kecemasan. Be a gentleman. Pucung. Macam ini nak politikkan perkara. Cukup, cukup. Banjir tak payah pakai surat tembutan. Tak nak bagi jawapan. Okey, cukup. Ini masalah Perdana Menteri. Banjir ni imigen. Pucung, tolong. Kalau banjir. Ya. Bila mana boleh dimaklumkan? Banjir ni kecemasan. Yang Muhammad semua di mana? Alright. Yang Muhammad semua.
Yang Berhormat, Yang Berhormat, Yang Berhormat semua. Jadi saya turun, saya tak beritahu ada ahli parlimen yang berkenaan kerana banjir ni kecemasan. Ya. Jadi tiada jemputan dikeluarkan. Silakan Yang Berhormat. Tuan Speaker, Perdana Menteri datang satu minggu kemudian. Dalam masa itu, tell the truth. Yang Berhormat, tolong.